Sobat awasak sihir dengan alam, jeng kita dah usah datar. Mak, tomber masa dah usah ni dah dah alam. Recent tips dekak laba dina. Dan ni dah alam. Dan awak bimbing dengan win kena option ni kan? Bayi follow kerana top 3 kena option ni kan? Kita semua follow kerana jeng host racing malah apa dek kalim bet kerana tu pulang tu mati punya win kena option ni kita bet kerana itu pas kita mak dek plus kena option ni kita bet kerana pulang tu mati punya. Habis dah nak pulang one next bet kena excited dengan win kena option ni kata harlah plus kita betara bet kerana jeng terima ke samai dina wasiye. Jadi, kemudian saya option tu orang yang kita buat ini ada pahala description ni kebalan na. Mang dah lalu ini orang kemudian saya option tu orang ni kita, terang beri emak kita ni kita top 4 kita option ni kita orang berikan kemudian kita tanya video dah lalu ini. Jadi, evagema kemudian orang selection nak kerjakan ni itu dia orang dah negara tu lah evagema. Kemudian one nextnya khadagan ni bagai kita lalu ini ada puluang phone members kita ni kita mama link kita dah lalu pahala description ni. Jadi yang kita balan na balad puluan atau yang kita untuk khadane kerana balan itu sitte kiri na, sihir dia kebunuh semua untuk hutan. Jadi yang saya lakukan api balamu manada itu dah usah taranti na resin tips dia kira. Balam ni kita taranti na terima 110 kena kos sege, tunggu ni sege number hatur langkah lah. Hari ini orang hatai tips pahar dah, kita lagi bertanggal na. Handicap just great for gak, noise sege. Jadi yang balon dah nama saya yang rekrut sesuatu nama itu na, terang kerana hampir ni kira. Great forest tak, terang kerana hampir naik ni, ding susu mende top two kena option ni kerana, kalau top two kena option ni ke, kita tu terima, tu naik dalam pahagian kita kan, tuan, me dan dina seka balad di, ding terang kerana hampir naik ni, ding kalim bet kerana pulang na chance kau dah, ni orang mungkin kena kau dah, ni kau turun orang pulang kau dah, tu ding, hebati orang dah na outside ni kita naik ni, itu kita at kalim bet kau tu pun tak boleh ke, kita lock kene na, bay bela api kerana na selection orang pernah na, tapi kita आय साले रिटर्न होना हबे रिटर्न होने में तारंगे तुम्हारे पास है तेरे को मुझे अन्य होने ऑस्ट्रेलिया सिंगल टर्म इंटरेस्ट है डबल हमारे वर्ष अपना मेरे दिन हम वीडियो का उदाहरण दें जिंग कंटैक्ट कराना बोलवां तीन गेट बॉक्स में करना बटे जिंग मैं यारों ने भी बालू मुकद्द हेडवाइजर लेस्टर को उससे के हाथरों में रह सके नंबर हाथर तमाम एक्सिलेट करेंगे कि दस बजे वहीं के लंका भी लाएंगे हरी टमा रह हाथर इधर हाइड तमाम में इसलिए को टांग करने हंडीकैप ग्रेड सिक्स का परलोंग टाइम यार बांस तमाम तीनों संपूर्ण में दूर विधि है तरंग करों दाह देने की ना मैं क्या तरुण टॉप फोर के ऑप्शन निकले आने के दौरान बिल्कुल सुस्म को तो टॉप फोर के देखा देखो हम पागल तरह बोला दूर टकाने पड़ा मैं जानती हूँ ना सिक्का बाला दे तरंग करों दाह देना इन्हें दिन कालिम बैठ कराने पड़ेगा ना चांस कौनसा ये वाला � मुझे मेरे लाइव के आर्डर से बिल्कुल टॉप फोर के ऑप्शन निकला भी नहीं है टॉप थ्री वाले टाइम का मित्रा है बिल्कुल चांस के दिए नहीं तो कम क्या नोने अभी नज़र दिवाने से करना नहीं चाहिए तो हमारे अभी डे तारंग वालों हाथर देने के लिए टॉप टू वर्ल्ड बेट कराने पड़ा है वगैरह टॉप थ्री वाल Anda hendak pasti, itu yang one next tiada perbincangan, nanti ada pulang pahala discussion lagi. Kau links dekat dalam tiada, dia orang tulang apa selalu sekian pun mahu dia dalam, untuk account dia kah dah na. Karena paling deposit tegi dia na, sihir sihir pun na semua dia udah ni, dia account dia kah dah deposit kerana orang kerja dia nak tulang, ekspor orang dia kah na. Ini adalah kerum jaya, itu dia yang mampu.